saya mau masak ayam masak kicap. Suami pula laki saya memang suka makan ayam masak kicap ni. So belum pernah ada request-request kan, saya kan tidaklah panat sangat nyari. So saya bilang, saya rasa macam mau masak lah. Kamu mau makan apa-apa kah? Mau request lah, gitu. Tak baik cakap mak sendiri di pulau kan. Baik, dah bagus sangat ke hidup tu sampai nak provok-provok orang. Mama tu saya dah meninggal dah. Syah sarankan cakap tu, silalah menggunakan otak. Ya? Gunakan otak. Syah Suca memang malas nak... malas nak apa? Marah ke apa benda tu. Syah punya session marah tu dah lepas dah. Tapi Syah sekarang ni... mulut Syah ni dah tak didatangi dengan filter. Sekarang kalau kena dengan Syah... kalau Syah kasar nanti... kan? Risau. Risau bukan? Ya, masak kicap sejak saya nyari. Lepas tu saya ada kacang botol. Saya masak dengan... apa tu? Dengan kentang. Ya, mak. Orang masak suruh nyanyi. Ni yang korang tengah tengok kat TikTok ni, Sheila Hamzah yang bukan penyanyi. Ni Syah macam kawan korang je. Cakap pun tak jaga. Apa yang saya cakap ni? Apa salah saya? Tak faham. Apa salah saya? Apa salah saya? Apa salah mulut saya? Dia nak ada bibi, saya dah ada anak dah. Doakan je yang baik-baik, insyaAllah. Ada rezeki, ada lah ya. Dia benda-benda macam ni, kita tak boleh order-order kan? Seth dengan kawan Syah, Ara. Dengan Syah punya helper. Tengah baca buku bahasa Melayu. Kita ni tengah nak ajar dia bahasa Melayu, kan? So, doa ajar lah. So, tapi dia rasa bahasa Melayu ni kelakar, faham tak? Yo, anak ni ingatkan kita boleh order-order ke? Dia Syah cakap. Dia kata orang suka cakap tak kotak. Tak apa, nasiblah saya seorang yang penyabar. Calon awal, baik. Tak semua masalahnya. Yang tak menggunakan otak tu bukan semua. Saya tengok banyak je yang pandai. Lagi-lagi pasal tentang apa? Kecaknaan orang-orang kita, netizen kita berkaitan hal Palestin semua kan. Ada je yang ada otak. Ramai sebenarnya yang tak ada otak ni. Minoriti, golongan minoriti. Ramai yang pandai sebenarnya. Kan? Ya, bersihkan bedal. Biasalah, kan? Bedal memang dia akan makan masa sikit. Sebab dalam dia yang ada kalau kuning-kuning dia tu. Dengan dia punya lemak-lemak keliling dia tu. Nak masak ayam masak kicap. Lepas tu kita buat kacang botol. Mix dengan kentang. Kita buat macam belado. Saya rasa macam sedap je. Tiba-tiba rasa macam nak makan macam tu. Sebab apa ni? Rasa macam selera sikit. Saya suka makan. Saya suka makan makanan yang macam kering-kering. Kita buang je pedal tak? Saya takut kalau ada orang nak makan. Ni hati saya tak makan tapi kemudian siapa yang nak makan, kita goreng dulu. Saya akan ke China bulan 12. Dan 12 saya akan ke China. Senanglah kan? Ayam siku berapa? Dah potong dah semua ni. Berapa ya tadi? RM22. Tapi sebab saya beli online aja, tak tahu lah mahal ke murah ke. Bukan competition, saya ada
Music festival dekat Guangzhou. Ada music festival show 40 minit tu. Oba ikut sekali kerja, ikut. Mestilah ikut, takkan tinggalkan dia. Tak, kita nak masak ayam masak merah. Sebab kita beli dah last minute. So, tu yang kita kena siang tu ni. Nasib baik ada plastik ni, jadi tak adalah nampak pisau kan. Akan orang akan tegur je. Pisau, pisau, pisau. Kan? Zodiak saya. Saya Leo. Kita masak kicap. Hari ni tak rasa macam nak makan ayam masak merah. Kita rasa nak makan ayam masak kicap. Yes, I'm a Leo. Mak, oh. Ajan. Duduk dengan siapa? Saya ada helper saya. Saya ada helper saya. Saya ada anak saya. Dengan suami. Berempat. Kita mau masak ayam masak kicap. Hai, kajian-kajian saya. Kamu basuh ni ayam. Saya dah mana? Buat masa sekarang, dia duduk dengan Syah sementara cari rumah sewa. Dia tengah kumpul dengan kawan dia cari rumah sewa lain. Aku nak masak ayam masak kicap. Tapi ayam ni terlebih ni. So, Syah akan masak separuh tu. Oh, banyak. Besar juga ayam dia. Selalunya beli. Hari ni yang rasa macam nak makan masak sendiri. Sambil bawa orang kita. Salam. Dia terakhir kat dia tengah baca buku. Itulah langat kalau banjir kan. Buat beli tak banjir lah. Kita hari nak masak ayam masak kicap. Aku memang dekat belakang tu. Tengah baca buku. Kan, sedapkan ayam masak kicap. Buatlah request. Ini dah masak nasi. Semualah. Kat sini dah masak semua je ayam ni. Saya beli 2 ekor. Kat sini dah masak dia semua. Kalau nak makan, boleh simpan lauk ni. Besok makan ni sedap ke. Kan? Ayam masak kita ni masak kering-kering. Kalau kering-kering, besok pun boleh tahan. Even hari pun kering-kering boleh tahan. Besok. Sebab kita masak malam ni kan. Kena masuk berita, janganlah. Semua benda nak masuk berita penat lah eh. Masuk berita. Kita
basuhlah. Mak saya biasa je. Berapa orang makan? Actually lima orang. Dah pindah? Sebab saya dah duduk sini dah 1 tahun dah. Alamak. Tak apa, korang boleh tengok ulangan ya, dekat Tonton. Tonton boleh tengok ulangan. Boleh tengok dekat Tonton ya. Korang download kan Tonton tu. Itu rumah nak jual bukan? Bukan ni. Itu rumah yang satu. Kita nak masak ayam masak kicap. Okey, dah nampak komen L. Okey, tutup. Tutup lah ni. Dah. Nak settle dah ni. Kita cuti esok, so kita tak payah risau kalau tangan kita kali kuning, kan? Saya suka guna pink salt, pink Himalayan salt. Kita nak goreng Yusha. Kalau masak apa-apa pun, masak kari ke, masak merah ke, apa ke, Yusha memang suka goreng dulu. At least separuh lah, separuh masak. Goreng. Kan? Lawa je. Pakai tangan. Sambil kau tu kita selawat. Kan? Banyak gila masak. Itulah. Saya dah terbiasa masak banyak. Ni untuk 5 orang sebenarnya. Tapi Syah suka simpan lauk. Kadang-kadang kita letak je dalam freezer. Nak makan kita panaskan. Kita jarang masak. Kan? Hemat masa kan? Betul? So kita ni wanita berkejaya lah. Wanita-wanita berkejaya. Maknanya kita kenalah apa? Masak pun banyak. Okay. Apa dia? Apa yang terkena? Apa yang terkena lagi ni? Macam mana? Apa lagi? Apa? Apa ni? Masak banyak. Siapa memang suka masak banyak. Kita dah masak ayam, masak kicap. Kita pakai macam ni. Siapa belakang rio-rio? Anak kita lah. Okey. Sekarang kita potong. Kasih potong kacang botol, kentang, semua ni. Potong. Kau cakap Mandarin ke? Lubang sedap-sedap ni. Ada Syah ada benda-benda tu tak? Suara budak siapa? Anak saya. Anak saya. Saya ada anak. So, tu suara anak saya dekat background tu suara anak saya. Okey. Cung. Kenapa? Anak umur berapa? Umur 4 tahun. Kejap eh, nak pin lah ni asyik. Oh no, Sati.
Kasih pin dulu ni. Kasih pin. Begini. Jadi dia tak gerak. Geram. Minyak tu, jangan risau. Ni dapur elektrik. Dia takkan secepat itu. Panas. Ah, dia takkan secepat itu. Eh, dia turun. No. Dia takkan secepat itu tu panas minyak dia. So, korang janganlah risau sangat. Korang janganlah risau sangat, okey? Ah, sudah. Kita kasih pin dia. Kalau tidak korang nanti masih bergerak aja. Upaya masuk, ha? Adakah? Ha, begini saya punya tudung. Betul. Macam tak air ni. Mau fathah sama setiap kira tu esau. Kau tak air masak tu. Janganlah begitu. So ni kita potong. Sorry saya tak boleh nak tunjuk kat dalam ni pisau. Nanti orang cakap-cakap kan. Oh, lelaki saya dah masuk. Hai, saya punya lelaki. Saya masak ni. Rasa macam nak makan kacang botol hari ni. Tak tahu kenapa. Faham tak? Nampak rambut benda di bawah sini. Mesti Syah bau macam ayam ni. Yes. Kita nak masak kacang botol. Tak, korang tahu tak yang selalu kacang botol dengan kentang beradu tu? Oh, sedap kan? Ha, tapi kacang botol tu kita potong dia miring-miring. Nipis-nipis macam ni, miring-miring. Ha, kacang botol. Kan? Ha, sedap tau. Kita kalau ada udang kering, rencah ada udang kering. Ha, bawang, bawang putih, cili padi or ikan bilis. Sedap. Ha, kan? Miring-miring. Betul lah kan? Tak betul ke saya cakap? Betul lah saya cakap miring-miring. Tak betul ke? Kan? Betul kan? Miring-miring. Serong. Miring-miring tu sama je kan? Saya tak pernah guna serong. Saya miring-miring. Saya terlalu banyak sangat dengan bahasa katnya. Aku pun jadi confused. Miring betul kan? Hi, thank you for the gift. Saya bercampur saya punya bahasa. Ha, miring kan? Tidak, saya ingat Kasia salah. Serong-serong. Serong-serong tu miring juga. Tuh, saya memang macam selalu cakap miring-miring. Jarang lah saya. Macam tak pernah cakap apa. Macam tak pernah cakap betul. Panas dah? Belum. Nampak ni besok. Minyak dia banyak. Labut lagi. Orang juga cakap serong. Saya nak tipu eh. Potong serong. Okey, potong serong-serong je. Ya, kalau saya punya kajian-kajian di Sabah, potong miring-miring. Saya suka kalau putung yang miring-miring begini, jadi cepat dimasak. Makan dengan kantangan saya tunjuk lah. Kau tengok sajalah saya punya video ni. Yo, induction stove memang lambat betul. Kan? Okay, nak recipe, okay. Ayang, Mama. Ayang. Sini kejap. Sini. Cuba saya cakap hai kat sini. Hai. Ha, nampak ke? Sini, orang tak nampak sini. Ha. Hai semua. Ni. Hai semua. Hai semua. Ha, mana kerusi ambil? Datang sini. Where's your chair? Put it here. Come. No. You nak pergi mana? Pergi. Tak, itu minyak tu panas. Jangan. Mama nak goreng ayam. Ha. Panas, panas. Eh, be careful lah sayang. Jatuh nanti. Ya, dia panas. Panas, okey? Ha, panas nanti, okey?
Dia memang kalau masak, dia memang suka ni ibu. Dia akan bawa kursi dia, ibu tu. Maknanya ibu tengok kita masak. Saya kuat makan tak? Takkan tidak. Saya makan sangat banyak. Dia pagi petang siang malam makan nasi. Pagi petang siang malam memang makan nasi budaknya. Kan? Potong miring-miring begini atau serung-serung. Okey. Kacang botol. Kalau korang tak ada kacang botol, buncis pun boleh, kacang panjang boleh. So okey. Basuh dulu. Basuh dulu. Kan? Dia panas dia nanti. Okay. Inilah malas kan. Kita beli yang dah kopi. Sebab last minute kan. Actually ada tinggal sikit. Nak potong kentang. Kentang pula. Kentang ni kita nak mix dengan kacang botol. Nanti Syak ajar. Okay. Ayam tu kita nak buat masak kicap. Kita kupas dulu. Kentang ni. Kenapa ni? Kenapa? Kau nyanyi kat dapur nanti dapat laki tua. Ubay belum balik lagi. Kenapa? Ada cerita hal adik-beradik ke? Kalau pasal Syahir, saya berjawab. Kan? Kalau pasal adik-beradik yang lain, saya tak jawab lah. Beli kat mana? Syah pun tak ingat beli kat mana bungkus ni. Tapi senang pegang sebab dia macam ni kan? Beli yang lama-lama ni. Dia sekejap je. Bungkus ni Syah... Tahulah Syah. Tak tahulah. Mungkin Syah beli online ke. Syah korang cari. Sebab sebenarnya patutnya dia menyenangkan dia kena masuk dalam ni. Halo. Minyak tak korang janganlah. Kalau korang punya rumah ada rezeki untuk pakai api biasa, pakailah api biasa. Janganlah pakai induction. Induction ni kalau nak masak banyak memang lama betul. Memang lama. Macam pula kalau goreng ayam ke apa ke, boleh je masuk air fryer tapi sebab terlalu banyak kita goreng je. Minyak tu kadang panas betul. Kalau tak panas, nanti garang. Ayam tu keluar air. Bazirlah kita nak goreng dia nanti. Nak kena tunggu air lagi. Kan? Sorry ya, Syah masak macam ni. Masak sambil-sambil ni. Kan? Syah akan memang akan kutip dulu. Semua benda-benda kutip. Buang terus. Okay, kentang settle. Kentang ni kejap lagi kita potong. Sekejap lagi kita potong. Okey, jom kita masukkan ayam dalam api yang okey. Nampak macam panas sikit. Okey, panas dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gorenglah separuh dulu. Kalau kita tak semua, muat tu yang muat. Tapi saya tak nak tu. Saya tak nak dia ni. Sebab tu, minyak kena panas betul. Jadi, efek tu barulah macam ni. Barulah seronok. Nak menggoreng kan. Ya, tak. Kan, betul tak? Gini. Kita tak nak dia ayam ni keluar. Kita memang nak. Betul-betul. Ya, manuk goreng. Tapi saya bukan mau buat manuk goreng sekejap. Saya mau buat ayam masak kicap. Ini saya nak simpan ni.
kentang ni saya tak apa? Tak guna. Untuk simpan besok sekali, senang. Mana masak kicap betul. Lagi satu, korang kena faham. Tak, tudung pun dah sangat. Apa lah, korang selalu tengok Cik Lamzah yang ada stylist buatkan tudung ni, biarkan je. Biar dia. Biar. Tengok, chop, chop, chop. Dan biasalah chopper ni walaupun dah beli baru tetap juga akan dikeluarkan. Chopper ini. Alamak, ada serai dah. Sayang, di mana say hi? Hi. Ha tu, tu. Kan buat apa? Yeah, be careful, be careful. Panas. Panas tu. Amir cakap hi semua. Hi semua. Nama saya? Nama saya apa? Nama saya Seth. Hoyes. Umur saya 4. Empat apa? Empat apa? Empat tahun. Empat tahun. Nama mama saya Sheila? Hamza. Sheila Hamza. Papa mana papa? Mana papa? Mana papa? Mana papa? Papa kerja. Papa pergi mana? Pergi? Ish, macam mengadu je. Macam mengadu je. Dah mama masak, okey? Hai, kurang-kurang. Macam saya cakap tadi, walaupun saya dah beli chopper tadi, tetap juga chopper ni juga yang walaupun dia susah nak guna. Ya, saya ada bibit. I care, saya ada. Sebab itulah saya dah masak. Eh, nak cari serai. Ya Allah, nasib baiklah ingatkan. Tina, do we have lemon grass? Lemon grass, there's still one more. Oh, still one. Okay, thank you. Why? Why? Ginger only this, Tina? Ginger, yeah. Okay. I'm going to move away from this. Serai tinggal satu lah eh. Lupa pasal serai. Nasib baik lagi. Okay. Sayang, panas. Ha? Panas tu. Kita buat rancang untuk ayam masak kicap ni. Kita buat rancang dulu untuk ayam masak kicap dulu. Bawang kena banyak sebab ayam dia banyak. Jangan kurang rancang, nanti tak sedap. So bawang dulu. Bawang merah ni suka tiga orang nak potong canya. So kita nak masuk dalam chopper. Siapa yang rajin bolehlah tumbuk menggunakan lesung batu. Dia lebih sedap. Saya tak suka guna blender untuk masak-masak yang macam ni. Kalau guna blender, mungkin masak lemak ataupun rendang memerlukan betul halus betul. Baru saya akan guna blender. Tapi kalau selain daripada tu, saya lebih suka menggunakan chopper ataupun kalau rajin guna lesung batu. Tapi kelepak-kelepak-kelepak lah. Kan jadinya. Jangan risau tentang ayam tersebut. Siapa yang ada induction cooker? Induction stove. Memang tahu. It will take forever. Jangan dirisaukan tentang ayam ini. Dia okey, cantik dia ni. Dia apa? Tak payah risau. Sebab dia tak akan tiba-tiba kat situ angus. Dia susah nak angus. Tambah ketumbar. Oh, saya suka letak kayu manis je. Ataupun daun dengan daun kari kan. Syah kalau tu macam tu lah. Ketumbar Syah tak berapa gemas sangat. Itu akan buat dia macam pada Syalam. Buat dia rasa macam masak kurma sikit kan. Jangan persoalkan tudung Syah yang segabai ni. Memang tu konsep dia. Ni konsep. Lada hitam. Lada hitam pun Syah cukup letak. Okay. Ini dah punya workout. Workout tangan. Terpaksa buat asing sebab terpaksa buat bawang dulu sebab tadi banyak kan, 2 biji. Okay. So dia punya tekstur lebih kurang macam tu lah. Ni untuk apa tadi?
ni untuk masak kicap. Lepas tu letak ni. Apa ni? Bawang putih. Saya ada tak? Saya ada kacang chopper. Gang chopper. Ingat kami serumput. Bawang putih terserah korang lah. Tak berapa saya letak 5 ulas. Ni sebenarnya nak kena ada halia ni kejap. Saya settle dulu. Okay. Halia. Itu macam buai je. Halia saya lebih prefer guna halia tua. Halia tua lagi better lah. Sebab saya nak pasang. Nanti pasang. Okay. Tak main serumput ke? Tak baik. Kau serumput. Kita guna chopper. Ni halia lebih kurang macam ni lah. Saya tak boleh nyanyi ke dapur. Nanti dapat leftover. Sebab saya nak ubai je. Kan? Makanya tak bolehlah nyanyi. Ya. Itu. Seperti itu. Kenapa tu? Tu tipu nangis tu. Ginger kena tumbuk juga ayah. Ginger dengan... actually korang nak sedap kan korang. Kalau ginger ni tak masuk dalam apa. Korang tumbuk halia sekali dengan lada hitam. Lepas tu korang ketuk serai. Betul juga. Okay, I'll do that. Hello. Ya, yang kita kena lihat cantik, biar dia. Leave her alone. Okay. Ada lada hitam ni je yang dah apa sebenarnya dah hancur dah. Kita ambil tadi halia kita ketul. Sorry lah, ni lah sepatu moden, beli pun kat IKEA. Kau nak beli ada sesuatu yang besar tu. Tak beli-beli. Mana pergi kedai Aceh mesti ada. Kat Taman Medan mesti ada. Nanti saya nak beli. Hi Austin. Ni. Ini yang licin tu. Licin betul. Sebab tu lah Syah. Jarang nak guna. Tapi dia okey tu sebenarnya. So dia nampak macam ni. Halia tu. Masukkanlah. Apa ni? Lada hitam. Lada hitam masuk. Hey sayang. Hey Allah. Oops. Are you okay? Oops. Okay. No. One only. Baby, one only. Kenapa dia? Huh? Dia tak nak di atas. Tapi... Nangis. Nangis. Orang pun dia. Kenapa tu, sayang? Nanti kuat berat. Cepat baby. Can we share, baby? Can we share? Yes. Okay. There you go. What is it? Saya goreng nasi. Oh, no. Saya goreng nasi. Thank you. Welcome. Come to home. Santi, Papa's home. Where's Papa? Where's Papa? Where's Papa? Masuk cili pai. Ha? Oh, nak tutup pintu. Tak nak. Langsung masak. Biar je. Siapa nak pedas lagi, boleh. Letak lebih lah Syah, nanti kejap lagi nak
letak apa ni? Cili kering, potong-potong cili kering tu. Sedap. So tak payah letak cili padi banyak sangat. Cili kering tu lagi pedas. Cili padi 5 biji ni tak pedas pun. 6 biji. Aisyah kalau serai, saya suka dia ada 2 biji. Risau bola masuk kuali, itulah eh. Suami ni. Okay.
Hai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, cakap hai semua. Hai semua. Hello. Saya potong kentang, potong wedges macam ni. Potong wedges. Ya, itu kajian kecil. So, harus sangat baca Seth. Jangan risau, kan? Ha. Apa ni? Baju je floral. Ha. Baju tak mengenal gender ada. Saya rasa untuk nak cepatkan ni, kentang ni memang saya masuk air fryer lah. Ha. Tak boleh lah tunggu ayam ni. Tunggu ayam ni. Besok, oh, makan. Eh, sebab pisau ni tajam, guys. Pisau ni sangat tajam. Jangan risau. Nasi dah masak. Jangan risau. Relax. Syah masak apa-apa pun nasi masak dulu. Ha? Nasi benda pertama yang kita masak. Cik ayam ni. Tengah ayam ni masak. Okay. Kita minyak garamkan sikit kentang. Lepas tu kita nak masuk ke dalam air fryer sahaja. Hai, waalaikumsalam. Kotak kuning apa? Mana ada kotak kuning itu? Dengan tunjuk alat tajam. Okey. Sabar, sabar. Semua orang sabar kah dalam ni? Dalam saya punya live. Ha? Kita punya garamkan apa ni? Kentang. Kan? Masak apa? Kita nak masak ayam, masak kicap. Lepas tu, kita nak goreng kentang ni. Lepas tu, kita nak letak kacang botol. Lepas tu, belada. Sedap. Kita masuk ni dalam air fryer tu. Nasi dah satu masak, guys. Itu yang penting-penting. So, jangan risau. Sekarang kita nak masak kentang. Okey. Lama tak ayam ni? Jangan geram ayam ni. Tapi pun nak sabar. Hai. Ini risau lah. Kita masak ayam masak kicap dengan... apa tadi? Ayam masak kicap dengan kentang belado letak kacang botol. Okay. Bahan-bahan kentang belado ni senang sahaja. Bawang putih, bawang merah, cili padi. Itu sahaja yang diperlukan. Boleh pedas-pedas dalam 10 biji cabai. Apa tu sayang? Nak berdua orang ke? Assalamualaikum. Baju dia dah siap. Silakan. Mengambil order paling malam, guys. Akan mengambil order pada malam ni. Dia punya baju brand dia, About Us. Kalau korang tak follow lagi, ada dekat Instagram. Tunjuk sikit. Delete kata. About Uban Shah. Yes, betul. Buka beg kuning. Tak, saya tak mahu buka beg kuning, guys. Korang kena WhatsApp
nombor Gorgon di Instagram About Us. Dan saya akan letak. Kenapa saya tidak buka beg kuning? Kerana? Kerana adalah sebabnya. Plus, stock dia very limited. Sebab saya bukan buat yang 1,000 pieces. Apa, 2,000 pieces. Ini 200 saja. 200 pieces saja. Ya, betul. Sebab boleh, dek? Sebab boleh, dek? Ha, lapar, ya? Sabar, ya? Kenapa tak makan tadi? Siang tadi kenapa tak makan? Harga berapa? Harga 149. 149. Korang jangan risau, delivery RM5. Delivery postage. Postage RM5. So korang siapa yang tak follow lagi Instagram About Us, korang boleh follow. Okay? Jangan tak nak, Sam. Hello, my top habisin barang dia. It's okay, not taxi. So, it's okay. Family Uber duduk dengan saya ke? Tidak. Tak ada family pun duduk dengan korang. Don't worry. Kita orang mengekalkan privacy family kita sebaiknya. Kita nak masak ayam masak merah dengan tumis balado, kentang and kacang botol. Kekilah main macam ni. Nikmat ni. Lah, awak balik ke tadi? Haa. Semat. Paling betul. Paling betul. Macam nak post? Alia tak ketudung? Tak post. Paling semat, guys. Bapak saya. Abang yang semat. Jelah mandi dulu. Ni, Sam. Siapa yang mahu order ini baju? Harganya RM149. Boleh pergi ke IG About Us. A.B.T.T.U.S. Boleh WhatsApp nombor Gorgon di bio, guys. WhatsApp nombor Gorgon di bio? Ada 200 je. Dia malah. Saya bacakan size-size-nya, ya. About Us size sampai berapa, Sam? 3XL. Dia sampai 3XL. Syah... S. Size S ada 30 lain. M 60, L 60, XL 35, 2XL 10, 3XL 5. So total 200. Itu belum yang Syah dah pakai. Saya dah pakai, bapak saya dah beli, adik saya dah beli, Syahir dah beli, Afan dah beli, Ara dah beli. Ni semua backdoor ni. Kabel punya hal. Kabel punya hal. Ara datang hari ni sebab baju. Mana beli baju? 2XL 10 je. Ya, dia ada 10 je tapi korang jangan risau sebab sizing dia memang oversize. Tu saya tunjuk yang saya punya XL tu. Syah ambil XL. Yang saya pakai ni M. Ha, yang Uber pakai M. Yang Uber pakai M. So, korang jangan risau. Okay? Syah tengah angkat ayam ni tadi. Ini XL? Ya. So, baju ni kat sini dia cekak. Cekak dia bukan cekak musang ni. Cekak Jawa semua boleh. Supaya kalau yang wanita, wanita biasa baju NFL kan dia besar kan. So, dia baju ni berat tau. Saya rasa ada 300 je kan. So, dia tunduk. Tak nampak. Tak payah nak macam ni. Tunduk je. Gitu. Lepas tu dia berat labur. So, bila macam sini nampak dia terbaju buntut, tak boleh. Dia turun lah baju tu. Jangan risau, ya? RM149. RM149. Betul. Kenapa 23? Tahun 2023. Yang ni bukan sulam. Ini patches. Kami jahit saja.
Yang lain semua sublimination. Sublimination. Saya baru-baru berjinak. Pernah nak support laki saya. Ini baju berat kan? Memang berat? Ya. Pakai tak nampak bentuk badan tu. Ya, yeah. Badan straight. Ya, tadi beg kuning tak? Siapa? Beg, nak beg kuning. Oh, beg kuning tak ada. Beg saya tak buat. Material jersey sublimination. Naku sih guys. Dia sudah tunjuk okey, cantik pun cepat. Ya, ini design daripada saya guys. Dan ada di amin-amin oleh ini. Masih biasa lah. Saya amin-amin. Bapak pakai siapa? Saya pakai size S, eh size M. Size M. Saya 184 cm tinggi. Kemudian berat saya 79 barangkali. Ado. Azan si Gorgon pakai XL. Boleh pakai XL. Ha. Okey. Kalau Azan pun boleh pakai XL. Ha, kan? Kalau korang pakai M, korang boleh di S. Lengan panjang tak ada. Korang tinggal pakai ini aje. Ini tak payah pakai. Korang pakai hand sock pun sebab tu lah. Tangan ni tak pakai sini. So, kalau angkat tangan pun, ha, sebab dia punya material dia berat. Okey, ni adik saya tadi eh. Sekejap. Dia tinggi 165. Ha, tak ada tinggi 165. Ni adik perempuan saya lah, nampak? Lengannya situ je. Kalau korang pakai hand sock, tak payah pakai inner dah pun tak apa. Ya, sebab dia memang tebal, dia tak jarang langsung. Kenapa tak payah pakai inner? Sebab tuduk. Tak nampak? Semai. Saya siapa Alia pakai yang? Alia pakai. Apa, baby? Saiz paling kecil, saiz S, guys. Guys, bagus guys, 149. Yang esok kalau kena minyak, tak kata bos guys. Ada orang tu. Oh, Azan. Halo. Okay guys, sekarang kita akan masak ayam masak cepat. Bawang-bawangnya guys. Bawang putih dan bawang merah. Kita masukkan dulu ke dalam, apa ni nama dia? Rio. Okay. 140 tinggi, saiz sesuai. Berat berapa? Yang paling penting berat tu. 140 ke? Macam 165. Sini yang 140. Ni ke? 140 tinggi mana? Macam 165. Sini. Yang baju warna jingga ni tak dijual. Korang jangan tanya dia. Ya, dia pembantu saya. Okay, saya dah masukkan apa tu? Saya dah masukkan bahan-bahan. Sedang ditumis. Sekejap saya tunjuk kepada korang. Bawang tadi sedang ditumis guys. Sekejap lagi ni bawang putih dengan bawang merah. Okey, jangan dilupakan bahan yang kita tumbuk tadi. Cili padi, lada hitam dengan halia. Jangan lupa. Okay. Siapa macam jenis orang yang pegang apa pun tunggu pasangan. So kita ada halia, kita ada apa? Halia, bawang putih, bawang merah dengan lada hitam, titik serai dengan cili padi. Kalau nak pedas lagi korang boleh tambah. Okay. Cili kering kejap lagi. Perut ni, alamak. Saya beli dekat Home Expo mana entah. Okay, yang penting sekali guys. Allah. Yang penting sekali guys. Yang baju jingga kat belakang saya ni.
pembantu rumah saya. Dia tak ada kaitan dengan orang-orang yang suka berada di social media tersebut. Dia tak ada kaitan. So kalau korang curious sangat, dia memang sememangnya tak ada kaitan. So jangan risau ya guys. Suami saya suka kicap mayonis jalin. Saya pun dah tak beli dah. Apa cap yang lain. Sekarang. Kita tak ada keperluan dah ni semua. Kita boleh basuh dia. Tumis, mayumis ni agaknya boleh lagi kerja. Itu kita dengan kentang. Tak empuk kot. Syah daun kari letak dekat freezer. Dia memang kering. Makanya kita kena basuh dia dulu. Syah suka letak. Kalau masak kicap, Syah suka letak daun kari. Biasa semalam tengok Syah perform. Thank you. Korang dah tengok ke apa ni? Persembahan Syah dengan Syahir dekat family duo. Siapa yang belum tengok, yang nak ulang tengok, boleh tengok dekat tonton je. Yelah tu, Ubay tu. Rindulah tu. Saya memasak ayam masam merah. Manuk masak kecap. What is this? Curry leaves. For the instant for this. Ayam masak kicap. Ubay dekat bawah tengah settlekan baju-baju dia. So ni daun kari, kita masukkan dia. Saya tunjuk kat korang. Sekejap ya, saya tunjuk. Itu. Letak daun kari. Lepas tu ada lada hitam, bawang putih, bawang merah, halia, cili padi dengan serai. Okay. Rencah kena banyak sebab ayam dia banyak ya guys. So rencah memang kena banyak. Jangan kedekut rencah ya. Jangan kedekut rencah. Rencah memang kena letak banyak. Ya betul, pembantu rumah saya. Suami saya request ayam masak kicap guys. Makanya ayam berayam masak kicap lah kita malam ni. Tengok rencah-rencah dah tahu sedap. Yes. Korang tahu kan, korang dah boleh imagine dah rasa dia. Syah memang nak buat dia kering betul. Tak nak letak air. Memang kita nak buat kering-kering. Sementara tu, kita boleh masak. Sekejap ni. Tak panas. This oil are tina. This oil are hot. Okay, so have to wait until it's not hot. That's a lot, right? A lot. Yeah. But this is for taste. Yeah, for taste. Ooh. Yeah. For the chicken oil. Yeah. It's nice. You make fried rice. Yeah. You want to cook a fried egg. I can use that. But this is all the free. From that one. Yeah. You want to go down? Not yet. Okay. Still, I want to see your cooking. That's why I'm doing the adobo. Adobo? Yeah. I thought you made just like... This is like adobo. Because it's ketchup.
Just leave it there. I'm going to cut this. Get a piece. This is just like soup. Huh? I cook this for having a ketchup also. Oh, really? Yeah. This is the adobo. Yeah, it's nice, right? Yeah. Yo, memang mahal. Mahal. Okay, so tadi kan kita nak masak kita punya kacang botol kan? So, kacang botol kita tu, bawang putih, bawang merah dengan cili padi. Okay? Macam tengah panaskan kuali. Kita nak cari apa? Ada tak udang kering? Kalau tak ada, kena guna. Haa, ada lah guys. Guys. Saya ingat kan kita tak ada udang kering. Tapi kita ada udang kering. Okey. Ambillah dalam segenggam ni. Kita kena tumbuk dia. Udang kering guys. Ya Allah, sedapnya. Udang kering ni kena tumbuk. Okay, now it's time untuk Syah letak cili kering potong-potong dekat ayam masak merah. Ayam masak merah. Ayam masak kicau. Guys, korban. Review korban. Yo. Ya. SL. Semua orang bawa makanan ni pagi. Kena basuh ni pagi. Ni SL guys. SL guys. Berat ke berat? Berat 100 kilo. Ha? 105 kilo. 105 jasad saja. Dosa 800. Ha, okey memang. Kau dah fikir kita nak photo shoot nanti nak buat posing macam mana? Aku tak payah fikir, aku random je. Random kita nak pergi photo shoot. Photo shoot bagi member. Bagilah 100 kat Danish tu. Sebab dia student. Sebab dia memang dah kata banyak kali dah nak pinjam 100. Kita buat jadi kerja. Nak pinjam 100 kan? Haa, nak pinjam. Ui, ramai yang masuk. Ya. Pilihan baju nak lengan panjang. Lengan panjang tak ada. Tolong. Tapi saya rasa bila jersey macam ni, lengan panjang tak lawa. Oh, tak boleh. Sebab seriously, dia akan jadi macam ice hockey. Tapi gila. Memang tak lawa guys. Sebab material dia tebal sikit. So kalau kita buat lengan panjang ya. Nanti ya. Terlalu apa ya kata, berat sangat. And then dia nampak macam tebal sangat. So tak practical untuk cuaca kat Malaysia. Saya pakai saya pakai M. Kenapa 23 sebab tahun 2023 harganya RM149. Beg kuning tak ada guys. Korang kena DM about us. Bukan DM, bukan DM. Apa sayang? Apa? Message? WhatsApp. Okay guys. Pagi. Lapar sangat ke ni? Ya, lupa tak makan ni. Kenapa awak daripada pagi tak makan? Sekejap tengah tumbuk. Apa ni? Udang kering. Okay. Saya masak sebenarnya sekejap. Tapi bila live dengan korang jadi lama, you tahu tak? Okay, tengah tumis untuk apa ni? Tengah tumis untuk yang kacang botol. Kacang botol dengan kentang tu. Saya mau masak kecap. Ini saya punya masak kecap. So, buat yang baru masuk, kita ada bawang putih, bawang merah, halia, kita ada serai, kita ada cili padi, kita ada lada hitam, kita ada daun kari dan juga cili kering. Macam potong-potong macam ni. Lepas tu kita akan masukkan ayam. Ni kita untuk kentang tadi. Kentang dengan kacang botol tadi. Kita nak garingkan. Kita campurkan kentang yang kita dah goreng kunyit garam sama dengan kacang botol.
Nak kering-kering je. Saya sebab ubai dia suka makan ayam masak kicap yang kering betul. Yo, masak dengan so bila masak banyak memang lama. Induction apa? Dapur induction memang lama. Tak boleh buat apa guys. Benda tu tak boleh buat apa. Jadi kalau orang terfikir nak tukar induction tu, kalau duduk dua orang je maybe okey lah. Ubai sedang bekerja kat belakang dengan team about us. Jadi tak apa. Tak apa. Saya suka. I like to cook in my own space. Korang tengah meeting. Gelapnya korang meeting? Ni PNC. Oh, PNC. Okay. Faham. Saya suka letak sos caramel. Saya suka letak sos caramel untuk kalau masak kicap. So, dia punya colour dia memang lawa. Dia masak bagi sos tiram sikit. Saya tengah gaul, saya tengah bertarung dekat dalam tak berat. So, dia tak membantu je, guys. Tak kurang? Saya nak gaul dulu datang. Saya gaul dulu asam ayam masih kicap ni. Kalau tak sempat, nanti gaul dia. Okay. Ya, saya sedang bertarung. Okey. Ayam masak kicap. Okey, setelah saya dah bertarung tadi. Ini dia. Inilah ayam masak kicap saya. Tapi nak bagi dia betul-betul kicap tu semua berasa betul masuk kat dalam. Kan? Pintu dong ni memang tak tahu dah. Okay, sekarang kita nak masak kacang betul. Kita masuk kacang betul dekat kentang kejap sekejap dulu. Okay. Kacang betul dekat kentang kita dah goreng. Kita dah goreng guys dekat dalam air fryer tadi kan. Masukkan kacang botol. Korang nak letak sebut perasa boleh. Kan aku lauk macam ni. Lauk macam ni memang sedap.
Oh, kurang. Makan macam ni memang sedap. Saya dah cakap Syah. Yes, ini memang macam ni. Okay. Kita kena tukar-tukar lah lauk sayur ke tidak. Mungkin dia bosan kan. Kan? Bahan kacang buta tadi, bawang putih, bawang merah, cili padi dengan apa tadi? Nak letak ikan bilis ataupun apa tadi? Ikan bilis ataupun ni. Udang kering. Tapi hari ni saya guna udang kering. Dah masak dah. Hey, what's up guys? Guys, bulan 12 nanti akan banyak video-video masak dari channel Hamzah guys. Okay, guys. Tolong edit ke? Yes. Okay. Tapi keuntungan dibahagi dua. Okay. Saya edit, saya produce. Nampak guys. Dah masak 7,000 orang tengok dia. Bukan nasi dah masak belum? Nasi. Wow. Jangan risau. Takkanlah saya lupa. Saya pernah mak masakan. Ha? Saya masak nasi. Saya tak tekan on. Macam ni, Sam. Ui, memang kena azan. Oh. Okay. Ayah masak kicap ni nak settle dah. Wow, guys. Ayolah kita makan, guys. Dah lapar ni, guys. Okay, ayam masak kicap sudah siap, guys. Dua-dua lauk saya dah siap. Walaupun dua, ayam saya masak lama betul. Sebab banyak. Okay. Ini ayam. Sambil ayam masak kicap. Oh, gerak-gerak lah. Haa, tapi korang tengok. Kuah dekat bawah tu. Jangan risau, memang sedap. And ni lauk lagi satu. Ini memang power. Ni lauk power kata orang. Ni memang sedap. Korang jangan risau. Lauk ni tak sedap. Lauk ni memang sedap. Okay. Apa yang tahu dapat benda ni? Satu video 8,000. Kenapa? Kenapa sayang? Promo judi. Ha? Promo judi. Promo judi? Jangan yang ambil judi sayang. Saya tak ambil. Arab? By Arab. D-Y-A-R-A-K. Sayang. Sayang. Sayang boleh sentuh nasi. Tunggu nasi, sayang. Okey. Jangan jemput. Apa ni? Email apa ni? Belongko. Ayuh. Aku. Bentar ya. Sekejap. Dah siap. Ayang. Ayang. Nanti sampai dia. Untuk kita datang. Wei, ada XS ya? XS. Ada. Ni aduh. Untuk order. Tipe XS. XS ada? Tipe XS. Saya nak apa? Nasi kan? Saya tahu. Nasinya ada ke? Ambil yang dalam tu je. Dalam? Yang kat dalam tu je, tu jangan ambil. Acah! Alhamdulillah. Azan, nak banyak ke sikit? Takkanlah sikit, dia 102. Sikit. Jangan buat pasal. Dia nak pergi... Aku bagi sikit, lepas tu aku gaul dengan tulang ikan boleh? Boleh, aku kucing. Okey dah. Ni? Haa, sini. Tak boleh sikit, aku nak buat jamah tu. Gua balik memang habis ni. Ara? Yo. How many butir? Dua butir. How many pieces? How many pieces?
yang boleh beli daftar baby, how much do you want? Letak half tu. Half. Half guys, eh? Half. Half ini. Apa definisi half awak? Half lah. Half daripada pokok ni? Sayang. Okay. Half. Second half. Half for half. Okay, is this okay? Yeah. Ambil sudu semua. Sudu? Letak dekat ni, sayang. How much? Dua. Ada dua lauk je. Dua lauk. How long? Bebe! Upaya tak ada nama collection kan? Eh? Tak ada. First edition football jersey. Apa je? Balik. Tak payah, tak payah. Relax je. Mana satu patut jadi sudu ayam guys? Ni ke ni guys? Sayang, yang ayam bukan yang tu. Ambil yang besar. Hello. Tu. Yummy. Guys. Sedap tau tak? Nanti jangan tengah bengang. Kenapa? Apa masalah? Apa masalah? Baik kuning. Tak ada. Tak ada. Ha, ayam ni padu guys. Yang menemani saya untuk masak ayam masak merah ni memang padu guys. Memang sedap. Kalau macam ni apa dia? Mah, makan aku. Sekejap kena elap. Kena elap tepi. Okey dah. Ha. Air nasi goreng. Air nasi goreng. Sudah? Okey. Okey, biar okey. Okey. Mantap. Betul ke Azan tak nak makan berapa sayang? Dia nak pergi badminton. Okay. Azan nak air apa? Air masak je. Nasib baik air masak. Sayang, which one is my nasi? Is this one? No, that's not yours. Just this yours. Okay, thank you. Yes, amazing. Tak ada kuah you. Tapi Syed memang tak suka. Ayang, dekat kalau nak kuah, kena ambil dalam tu eh. Sebab okay. Ni saya cedok tak ada kuah. You want cold water? Cold water, please. Cold water. Memara. Water you want? Ini water. Ini water. Ah, ini water apa? Oh, member nak pergi main badminton. Cold water. Yo, what water? Water fish. Water. Water. Ma'am, this is pretty good, ma'am. Okay. Cold water for Ma'am Sha. Cold water for Ma'am Mara. Water, water. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah, masak bijak kau, Long. Lauk dia sedap. Wah, kau main apa? Main badminton macam nak. Tapi wangi betul ni Azan. Kau hari ni partner ni eh? Dengan perempuan eh? Takkan tidak. Tengok muka lah. Tak. Ambil dia tu memang seketul. Kalau, kalau kau partner dengan lelaki hari ni, kau wangi-wangi maksudnya apa? Kau cakap aku gay lah. Ah, aku tak cakap pun. Sikit lah. Ah, okay. Hai nasi goreng. Gorgon, kicap jali. Dalam ni dah ada kicap. Kalau dia cakap kicap, dia hati pinggir. Dia tak boleh. Can I have sauce? Ha? What? What? Chili sauce? Chili sauce? Baru ada kick. You're fired. Saya nak ke? Who let these people in? Nak, tak, jangan lah guna tu. Dia ada, dia ada sauce dia. Okay, saya pergi ambil sauce dia. Kau mana tu orang bagi kicap? Hey. Dah yang macam kicap, tu kicap lagi. Ayang. Ambil sudip lain sebab kat dalam tu, dalam. Yang dekat roh tu. Yang sudip yang besar tu. Yang tu. Betul? Yang betul yang ni. Sedap kan? Betul dah lama. Berani, berani kau cakap tak kan? Syah masak pernah ke tak sedap? Come on, come on. Yes. Come on. Ugi betul dah ucuk. Tak datang. Nah, patutnya dia ada ke? Ha? Patutnya dia ada ke? Patutnya dia dah lama ada. Ha, tengok. Dia dah ada. Dia ada kuah kicap. Dia still nak kicap. Ha, tengok dia masih ambil. Dia masih letak kicap. Ni gara-gara awak dengan anak-anak kita. Can I have kicap? Kicap boy. Aduh. Ubat baju dah jual ke? Sudah, boleh terus WhatsApp Gorgon.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikna fi ma razaqtana wa qina azabanna. Amin. Ya Allah, kau berkatilah rezeki yang kau berikan pada kami. Amin. Makan yang. Ya Allah. Ayang, kau sakitkanlah perut orang yang makan sikit je tu main badminton tu. Amin. Janganlah doa macam okay. Tu. Tarik balik, tarik balik. Nani tak? Boleh. Sedap kau nak makan ayam. Cukup. Okay guys, saya makan tu guys. Tak tahu pun masalah dia. Dia kata seharian dia tak makan. Kau office ni tak ada makanan ke? Teruk sangat kau bekerja sampai tak sempat nak makan. Ui sayang, kerja saya bukan kerja biasa-biasa. Kerja apa? Kerja saya berbahaya. Kira berbahaya. Apa kerjanya? Kira bulu ekor. Kucuk saya berbahaya. Saya nak tunjuk. Macam ni. Nyam-nyam. Ayam dengan ni. Sedap. Sedap ke? Sedap. Kalau aku tak cakap tak sedap, aku main badminton kan kau malam ni? Tak sedap. Tapi ini tak pedas lah. Okay. Syah memang masak sebab Zan ada arah pun tak makan pedas sangat. Oh, arah pun tak pedas? Tak. Apalah. Kau cakap ke aku? Training lah. Makan pedas. Cakap kan? Aku tak kata pedas. Buat kau beri. Oh, ambil lagi lah. Arah datang nak beli baju tau. Bukan buat binatang ni. Dia datang betul nak beli baju. Betul tu. Tak sebab korang sangat. Apa? Tak proper. Kau dah ada jawapan, kau beritahu lagi. Aku nak tanya. Kau salah kau. Cuba kalau kau tak ambil aku tadi dekat bengkel. Kan kau dah sedap makan ramen. Apa? Apalah baik. Untuk kau aku sangat tolak tepi orang lain. Kau suka kacang botol? Kacang botol? Sedap. Saya gini. Tentang ni. Saya dah balik. Baju tak lah. Tak, dia pergi konvo kawan dia. Baju dia. Lepas konvo kawan dia, lepas tu saya tak tahu dia ke mana. Biarlah member dah. Work hard eh. Mungkin dia yang konvo. Ah, apa? Lagi? Ini memang aku macam nak juga lah, tapi aku macam juga tapi nak tambah nasi. Bukan, tu arah buat dia. Tadi arah buat simple je, tak ada nak corak-corak ke apa eh. Sebab korang nak cepat kan? Tak lah. Sedap kan? Kacang botol campur dengan kentang. Sedap. Bagi tips halau biawak, kena ada kawan macam Ara dengan Azan. Simple lah. Semua matter. Ada dua lauk. Ah, pentai pula. Pentai dengan kentang pun. Dia apa-apa jenis kacang lah. Kau nak letak buncis boleh. Kacang panjang boleh. Dia okey je kan? Bangun gerak macam tu, cerita. Aku tengah pergi suara, memang aku kat syarik. Tadi? Dia datang syarik? Tunggu aku member pula, bini kantor di sana. Oh, aku ambil dia. Tunggu syarik. Dia rumah mana? Domain. Kau suruh bini dia hantar sendiri. Oh, domain. Haa, alang-alang. Dia malah nak mani. Masuk dalam? Takut bini dia tak bincang dulu. Haa, apa? Apa? Takut sesat dah ni. Dia pun sesat air tu. Oh, bini dah hantar main news. Itu pacat main news. Ubay beli dinner, saya buat dinner. Ayam tu saya cakap goreng dulu. Yes, goreng dulu. Tak. Tak dulu dia apa pun. Hai. Cakap rantau. Tak balas. Tak tahu kita lah. Tak tahu
Siapa yang dah message? Azan tak balas, dia main badminton sekejap. Kenapa? Siapa yang betul? Nak resepi sayur? Ya, yeah, sos caramel tu masuk dalam ayam kicap. Belilah brand apa yang korang suka. Kentang tu goreng dulu juga. Entahlah, saya suka. Kalau resepi yang melibatkan ayam ke ikan ke kan, memang suka goreng dulu. Memang dah terbiasa kan. Bila tak goreng dulu, macam contoh macam ayam klepot kan, saya tak berapa suka sangat. Tak berapa lah. Goreng dulu sedap kan. Itulah. Kalau dia lembek, tak lah, saya tak berapa suka. Kalau kalau pun tak nak goreng, guna minyak kan, saya akan still keringkan dia masuk dalam air fryer. Jemur lah. Ya. Dia sudah tambah guys. Guys, saya nak tanya guys kan. Siapa sini ada kenalan yang boleh repair microwave Bosch? Microwave. Betul lah. Dia keluar tanda E3 sebab pintu. Ketul-ketul sikit mana okey. Tak boleh. Dia sebab pintu. Siapa yang boleh repair guys, DM Ubay. Boleh? Boleh. Katun tu baik tak? Buruk kan? Kalau boleh bagi orang masa lagi, orang boleh buat. Okey je, saya okey dah. Okey. Awak nak masa tak apa? Beritahu. Berapa jam nak? Sekarang ni saya ada dalam 3 jam. Sayang. G-Shock, Tech Hire, Tech Eco. Ayam pasti dah. Tolong tanya, awak daripada Melaka sampai KL berapa jam? Satu jam. Kenapa? Dia pakai satu jam. Apa yang pedas lah? Itu cili padi kot. Cili padi. Cili padi. Sedap tapi. Ada orang tanya nak resepi sayur. Sayur ni bawang putih, bawang merah dengan cili padi, potong-potong. Tumis dia, letak udang kering ataupun ikan bilis, tumis. Kentang tu goreng dulu, lagi sedap lah goreng dulu. Kunyit garam. Lepas tu masukkan dalam yang bahan kita tumis tu. Letaklah garam gula secukup rasa. Lepas tu letak kacang botol las. Lepas tu tumis. Itu tu je. Senang je. Tak ada letak kicap ke apa. Ada kunyit. Ada tengah buat kerja. Ikan bilis tu kalau nak goreng dulu lagi sedap. Saya letak gula perang je. Apa yang pedas lah, Bibi? Apa yang pedas? Dia tak pedas? Habis tu? Dia buat jadi semua je. Apa? Dia lah tu kan? Saya rasa sebab ni. Bawang. Bawang Ni guys, saya punya ayam masak kicap. Saya suka letak thick caramel sauce tu sebab dia kilat nampak.
Polish lah, polish. Polish. Geram macam mana? Saya makan-makan-makan, rambut saya semua keluar. Bawa lapar ke? Ya. Semua nak makan. Ada lagi ke? Oh ni? Oh ni kening ah. Aduh. Resepi yang kicap. Apa tadi? Bawang putih, bawang merah, halia. Lada hitam, serai, cili padi, cili kering potong-potong, boleh tak kayu manis, dengan apa ni, daun kari. Lepas tu kicap tu campurlah kicap, tiga jenis kicap. Kicap manis biasa, kicap pekat dengan thick caramel. Itu je. Ayam tu korang goreng dulu. Kunyit garam dia. Sebab tengah nangis ke? Yo, memang rasanya black pepper kot buat dia. Dia tak pedas tapi tak tahu. Sos caramel tu, apa-apa jenama pun tak apa. Cili kering tu pedas? Oh yes. Saya suka guna cili kering yang kecil. Yang cili padi tapi kering. Nampak semalam kat UI. Salah orang tu. Saya tak ada kat UI semalam. Saya kat family dua. Siapa lah ada nampak kat UI? Marah macam orang Sabah. Kalau saya dah start marah nanti tak boleh berhenti. Baik. Settle. Boleh? Tambah nasi orang sebelah. Dia dah tambah tadi. Biji satu kan? Kedua. Yang tu. Tanda tu. Dah syafiq. Dua. Dua kan? Cik, confident. Kau tu kan? Inci yang dua. Boleh je lah saya. Saya just given hari ni. Kita tak ya? Tidak, kita tak blend. Boleh? Boleh. Dalam inci kan? Best performance malam. Thank you. Tapi macam saya cakap lah jangan marah-marah kita semua. Markah tu kita santai-santai saja. Ha? Ada rezeki ada guys. Tak ada rezeki tak ada apa-apa. Saya memang suka makan pedas. Yang penting saya dah all out, relax saja. Yo. Jangan expect saya apa? Buat lawak lah guys. Yang lawak suami saya. Saya tak reti. Sudah berapa banyak ayam awak makan? Walaupun saya lawak awak cakap. Saya tempat naik pentas pun awak tak bagi buat lawak. Betul. Sebab saya ada konsep. Konsep saya serius. Sebab itu kena masuk bintang cari bintang kan. Kita ada empat ekor tak boleh. Empat ketul je. Tambah lagi kat tu? Okey. Syah memang suka. Ayah nak tisu ayam? Syah nak rata je kacang botol ni. Sedap. Kan luar dah. Ayah nak tisu.
Hmm, ada tak? Saya nak ambil. Tak, ada, tadi ada tisu atas ni. Definisi ke tetap sama dengan kelajuan. Okay. Selesai. Next time. Bagi tahu awal sebelum lunch. Ada jual dulu. Saya tu jual lagi. Hai Kak Jun. Next week tema idola. Oh. Saya dah, tak dapat cari lagu lagi. Ni lagu Malik lah. Apa yang tadi minggu? Hip hop? Wah, lagi hip hop. Kentang ni masuk air fryer letak lah. Apa tadi? Kunyit dengan garam. Semalam lipstik apa? Saya rasa macam lipstik Huda Beauty. Nampak? Sedih? Tangan basah. Lep. Ambil nombor korang tau. Ambil tanya nombor korang. Baik muka. Muka lagi. Lagi saya kan? Okay guys. Nampak? Mana nak beli? Nampak? Istimewa dan special ni baju ni. Walaupun korang dah kenyang, perut tak nampak. Pasti ke? Nampak? Anda pun nampak? Kan? Pasti. Siapa nak beli baju, boleh pergi Instagram About Us dan juga WhatsApp nombor di bio. Okay guys, kenapa kita ubah ni macam jet? Tidak. Ini lagu Fauzan Latif. Suka? Sukanya. Dan nyanyi lagu tu. So every week pun kasih Cici yang make up. Every week. Lagu dia. Oh, sedap tu lagu tu. Tapi yang guys. Cik. Tapi yang guys. Oi, YouTuber. Tapi yang guys. Kalau saya ni. Ayah. Okay, guys. Kalau saya. Ibu tu lah, okay guys. Kalau saya nyanyi lagu. Lagu ballad kan. Selalu mesti dapat muka orang dah gila. Oh, itu ada. Saya sewa tak boleh nyanyi ballad. Apa? Nyanyi balada. Saya kena pergi training ni. Kenapa? Kenapa? Football pemakan. Apa? Kena pergi training. Training apa? FIFA. Tu. Oh, sedapnya. Okay, siapa-siapa yang nak beli baju. Ni, saya bagi nombor terus. Sedap, kacang botol. Sedap tak? Sedap. Boleh kuntik. Sudah bila? Abang Gorgon. Tak ada pedas sangat kan? Kan? Tak. Okay. 019-757-8297. Tapi Azan dah belagak sekarang. Okay guys. Sebelum ni dia lagi makan tak pedas yang lagi tak pedas berdarah. Ya. Tapi sekarang dah boleh lah. Dia dah belagak. Macam Tina. Ni rumah Tina boleh makan ni. Tak. Siapa dah duduk dengan Aisyah lama sikit, dia dah cukup lah. 019-757-8297. Kan? Nombor siapa yang? Nombor Azan. Boleh ni pergi IG About Us A. Ni kan? Betul, jiwa kentang cakap. Betul? Ya, betul jiwa kentang. Abang Gorgon, kuntik Abang Gorgon. Ya. Boleh ngorek ke Azan? Silakan lah. Silakan. Dekat bio sudah ada nombor dia guys.
kenapa tak buat beg kuning, sebab benda sikit je. Saya tak buat mask 1,000 pieces. Lepas tu habis tu yang ni kita terus ada keluar design baru. Ha. Design lain. Ha. Ubay buat dah bisnes baju macam Choi. Choi satu, saya rasa boleh letak satu apa pun cakap, target untuk jadi macam Choi. Tapi Choi jual dia dah macam, dia dah retail. Memang jual stok banyak semua. So saya punya tak, untuk sampai tahap tu lambat lagi lah. Baru-baru lagi. InsyaAllah. InsyaAllah. Semoga sayang saya dimurahkan dia sikit. Amin. Berapa harga baju? 149. 149. Big Bang. Syah kalau nyanyi K-pop, habislah. Tapi ini bukan pentasnya, guys. Bukan. Kain material apa? Lycra. Bukanlah, sayang. Betul. Tapi ada lupa letak dekat situ. Betul lah, Lycra. Betul ke? Come on lah. Saya study punya orang. Oh, iya ke? Betul. Dia dah study dah tadi, Syah. Dah ada. Kain dia nama Lycra. Memang berat kain ni. Pakai. Kira baguslah dia terletak. Bila buka braces lagi 2 tahun 2 tahun kot entah, saya pun tak tahu. Panas ke? Tak panas. Syah berani cakap tak panas. Upaya orang Sabah ke? Saya masak ayam masak merah. Ayam masak kicap. Ayam masak kicap dengan apa tu? Kentang dan kacang botol. Kentang dan kacang botol tumis. Ini yang duk makan. Tak tambah nasi tapi duk makan kentang sama je. Tapi sedap tu. Doakan mak saya yang ambil ke hospital ni. Semoga mak awak cepat sembuh. Memang sedap, guys. Ni kentang. Itu kacang botol. Memang sedap. Buat pandang cakap Cina tak? Ubay. Pandai cakap Cina tak? Cina. Oh, Mayo. Mayo? Bukan Mayo lah, baby. Medai. Bukan, itu Thailand. Bukai. Bukai. Wabu membai. Bukai, wabu membai. Naka Sheila membai. Naka Sheila, naka. Naka tu, itu tapi untuk benda.